A'udzu billahi rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sambung. Hari ini adalah sambungan kepada cerita Nabi Allah Ibrahim alaihissalam dan juga keturunan-keturunannya yang Allah telah lantik mereka menjadi para nabi, para rasul, pembawa risalah tauhid daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang mana dalam ayat 132 Allah Subhanahu wa taala 131 pun Allah berkata wa may yarghabu am millati ibrahima faqad nafsa orang yang tidak mau menerima konsep agama Ibrahim iaitu ketauhidan kepada Allah kan, dan menyerahkan sepenuhnya kehidupannya kepada Allah maka dia orang yang telah menghina dirinya sendiri merendahkan dirinya sendiri menghodohkan dirinya sendiri sebab dia tidak mau menerima keba kebenaran. Kemudian iz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Ketika Allah mengatakan kepada Nabi Allah Ibrahim aslim serahkan sepenuhnya jiwa ragamu ya Ibrahim kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi Ibrahim berkata qala aslamtu li rabbil alamin. Ya ya Allah, kami atau saya telah aslamtu serahkan hidup aku serahkan hidup aku serahkan tujuan hidup aku serahkan uh, perlindungan aku serahkan harta aku serahkan uh, cara hidup aku semuanya dengan diserahkan peraturannya penggunaannya sesuai dengan apa yang engkau inginkan ya Allah Subhanahu wa taala dan rasulnya itu adalah konsep penyerahan kita sebagai orang is orang Islam ayat 1:32 menceritakan tentang ketika Nabi Allah Ibrahim berwasiat Kepada anak-anaknya Dan juga wasiat ini akan terus disampaikan kepada cucu-cucu Nabi Allah Ibrahim AS Berkaitan dengan agama Allah Taala yang mulia ini Jangan sampai anak-anak Nabi Allah Ibrahim AS Dan juga pastinya anak-anak kita, cucu kita Terlepas untuk berpegang teguh kepada agama yang mulia ini Itu yang diridhai oleh Allah satu-satunya agama Islam Maka Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan tentang bagaimana Nabi Allah Ibrahim Alaihissalam mewasiatkan kepada anak cucunya. Wawasa biha Ibrahimu banihi. Wawasa berwasiat Nabi Allah Ibrahim banihi. Bani daripada Ibn. Ibn itu anak. Wa Ya'qub dan juga Nabi Allah Ya'qub AS. Ya baniya wahai anak-anakku. Inna Allah sesungguhnya Allah istofa telah memilih lakum bagi kamu semua ad-dina agama iaitu agama Islam fala tamutunna maka janganlah sekali-kali kamu semua mati illa kecuali wa antum muslimun kecuali engkau dalam keadaan is Islam jadi jangan sekali-kali kita berpisah dengan Islam dalam kehidupan kita pastikan hidup mati kita dalam agama Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi <coughs> Nabi Ibrahim ni adalah ayah kepada kira abul anbiya digelarnya. Okey kita tahu anaknya Nabi Ibrahim yang paling terkenal adalah pertama adalah Nabi Allah Ismail alaihi salam. Yang dari Nabi Allah Ismail adalah keturunannya adalah bangsa Arab kepada Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang kedua adalah 14 tahun selepas Nabi Allah Ismail dilahirkan adalah Nabi Allah Ishaq. Ishaq yang lahir di Palestin dan daripada Nabi Allah Ishaq itu keturunannya ramai di antaranya adalah anak Nabi Allah Ishaq adalah Yakub. Kenapa Nabi Yakub disebut di sini sebab Nabi Allah Yakub dari Nabi Allah Yakub lah yang banyak keturunan yang menjadi nabi-nabi. Maka Yakub anak-anak keturunannya disebut Bani Israel. Jadi daripada Ishaq, Yakub maka disebut Bani Bani Israel. Maka Allah disebutkan Yakub. Walamak menyebutkan Nabi Allah Ya'aqob ni tidak berjumpa dengan Nabi Allah Ibrahim. Tapi disebut oleh Allah untuk menerangkan bahawasanya keturunan-keturunan Nabi Allah Ya'aqob AS ini banyak menjadi nak Nabi-Nabi daripada Bani Isra' Israel. Ya, Bani, apa dia punya wasiat dia? Wahai Bani, wahai anak-anakku, Allah telah memilih agama Islam. Jadi pengajaran daripada ayat ini adalah bahawasanya kalau kita uh, ingin kebaikan dalam kehidupan kita, dalam kehidupan anak kita, eh, kita perlu mewasiatkan, mewasiatkan ni maknanya kita perlu betul-betul ambil perhatikan, kita perlu betul-betul berikan fokus apa yang perlu kita wariskan, yang perlu kita pastikan ianya ada dan dipegang teguh oleh anak-anak dan keturunan kita. Tak lain dan tak bukan mengikut ayat ini adalah pesan bahawasanya jangan sekali Allah telah memilih kepada kita agama iaitu agama Islam. Maka jangan sekali-kali wahai anak anakku engkau lepaskan agama ini. Ini agama yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kita juga pasti berusaha dengan menunjukkan memberikan contoh dengan mengajarkan mereka ilmu tentang agama kemudian melatih mereka untuk beragama untuk beribadah kepada Allah, untuk mengenal Allah, mengenal rasulnya, mengenal Al-Quran. Itulah cara kita untuk memastikan bahawasanya diri kita, keluarga kita, adik-beradik kita, anak-anak kita adalah menjadi anak-anak yang sentiasa kita semua adalah menjadi uh, pemegang teguh agama Allah Subhanahu wa taala. Okey, ini uh, hikmah daripada ayat uh, satu, tiga, dua. <coughs> Kemudian huraian, uh, huraian ayatnya, bahasanya wasa. Daripada wa ini dan kalau yang ini. Jadi ini adalah wasa. Wasa itu bahasa Melayunya mewasiatkan. Eh. Wasa yusi. Kemudian masdarnya adalah wasiyah. Uh, Melayu panggil wasiatkan, berwasiat. Wa wasa biha Ibrahim. Jadi Nabi Allah Ibrahim mewasiatkan kepada anak-anak keturunannya. Okay. Bani, bani daripada uh, Ibn Bani, uh, bani Adam kan? Uh, uh. Banihi, hi ini adalah kembali kepada Nabi Allah Ibn, Ibrahim. Wa Yaqub, Nabi Allah Yaqub disebut cucu kepada Nabi Allah Ibrahim. Ada banyak cucu Nabi Ibrahim tapi disebut Nabi Allah Yaqub. Ya Baniya ya wahai bani inna ini huruf pengukuhan sesungguhnya Allah itu istafa Istofa istafa fi al-madi istafa yastafi mustafa mustafa itu orang yang dipilih itu Nabi Muhammad disebut dengan al-mustafa manusia terpi, terpilih istafa maknanya memilih lakum bagi kamu Ad-din, din agama. Jadi kalau din agama, din agama, tapi kalau dain, hutang. Fala, la makni jangan, jangan, la ada dua makna. Satu jangan, satu tidak. La bermakna jangan, kalau depan dia adalah fa'il mudarek dimulakan dengan huruf ta pada kebiasaannya. Anta. Maka okay, janganlah kamu, okay janganlah kamu tamu tu daripada perkataan mata kan? Tamu tu ini dari perkataan mata. Jadi eh, ini tamu tu, na ini pengukuhan. Jadi asalnya adalah tamu tu daripada perkataan mata. Mata kalau tamu tu anta. Kalau bahasa Melayu disebut mati. Eh? Tapi di bahasa Arab lah maut. Maut pun pakai juga bahasa Melayu kan. Hmm. Tapi bahasa bahasa yang ini maut ataupun ma mati. Mati daripada mata mungkin ni. mata yang mutu maut. Okay. Jadi tamu tu anta. Nah ini pengukuhan. Maknanya sangat-sangat janganlah sangat-sangat engkau mati illa kecuali wa antum antum ialah kalian semua muslim. Muslim adalah orang yang menyerahkan diri atau orang is orang Islam dan kamu dalam keadaan mus Muslim dari perkataan asalnya salima salima ini selamat kalau aslama mana menyerahkan diri daripada aslama inilah terbentuk perkataan Muslim aslama yuslimu orang yang menyerahkan dirinya kepada Allah disebut Muslim Okay. Alhamdulillah. Kita dah sampai ke penghujung kelas kita. Terima kasih atas penyertaan semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.